Hai, assalamualaikum murid-murid. Okay, hari ini Cikgu Syah akan ajar tentang satu topik iaitu istinja. Istinja ialah cara membasuh kotoran atau najis yang sering kita keluarkan ketika membuang air kecil dan besar. Okay, kalau lepas kita membuang air kecil dan besar, kita kenalah bersuci kan. Jadi apa itu alat-alat untuk bersuci? Apa itu alat-alat untuk istinja? Okey, Cikgu Syah hanya nak perkenalkan 5 alat untuk beristinja. Alat-alat istinja yang pertama ialah air mutlak. Okey, air mutlak ni kita dah pernah belajar kan. Cikgu dah pernah ajar ada 7 air mutlak, iaitu air perigi, air hujan, air laut, air salji, air embun, air mata air dan juga air sungai. Okey, seterusnya, kalau tak ada air macam mana cikgu? Macam mana kita nak beristinja? Okey, macam mana kita nak bersuci? Okey, tak apa, jangan risau. Kita boleh menggunakan benda yang kesat seperti batu kecil. Ha, okey, batu kecil pun boleh digunakan sekiranya tiada air. Okey, seterusnya ialah kulit kayu. Kemudian kita juga boleh menggunakan daun kering. Dan yang terakhir, kita juga boleh menggunakan tisu. Jadi ada berapa ya alat-alat untuk beristinja yang Cikgu Syah kenalkan? Ada 5. Okey, yang pertama ialah air mutlak. Betul. Okey, yang kedua ialah batu kecil. Okey, yang ketiga ialah daun kering pandai. Yang keempat ialah kulit kayu. Dan yang kelima ialah, apa dia? Tisu. Pandai. Good job semua. Itu saja untuk pelajaran hari ini. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.